Okey, baik. So kita lihat di sini ya. Sebelum ini kita belajar tentang zaman prasejarah. Okey, iaitu zaman prasejarah. Apa itu prasejarah? Zaman prasejarah bermaksud zaman sebelum. Kata kunci dia sebelum. Pra tu sebelum. Ya. Yeah? Maknanya pra tu maksudnya sebelum. Maknanya zaman sebelum manusia mengenal atau mengetahui Tulisan maknanya dia tak ada tulisan, dia tak tahu pun tentang tulisan. Jadi itu dipanggil prasejarah. Bila manusia dah tahu tentang tulisan, dah boleh menulis. Ah, maka waktu itu bukan lagi zaman prasejarah, tapi itu dipanggil zaman sejarah. Ah, jadi itu yang dimaksudkan dengan zaman prasejarah. Dan zaman ini kita belajar itu ada terbagi pada dua Iaitu zaman batu dan juga zaman logam Kenapa dipanggil zaman batu, zaman logam cikgu? Kenapa tak dipanggil zaman daun ke? Zaman pokok ke? Ah kan Zaman orang aa, apa tak bercakap kepada zaman orang bercakap ke? Tak Dia sebenarnya bahagikan zaman itu Mengikut okay, penggunaan barang yang digunakan Okey zaman batu ni maksudnya okey orang-orang zaman awal tu dia gunakan semua barang-barang dia barang-barang daripada batu. Contohnya dia punya aa, dia punya fibris pakai batu. Kemudian dia punya aa, botol air pakai batu. Kemudian dia punya bukan dia punya pisau pakai batu. Dia punya kapak pakai batu. Semua pakai batu. Ah dan kemudian bila manusia mengenali logam, okey, barulah dipanggil zaman logam. Yaitu pisau pun dibuat daripada logam, kapak dibuat daripada logam. Ha, jadi daripada logam tu apa? Logam tu apa cikgu? Logam tu mungkin besi, mungkin tembaga, okey, mungkin gangsa, ah, mungkin emas. Jadi itu yang dipanggil zaman logam. Okey. Dan kita telah belajar bahawa zaman batu ada tiga okay, Ada tiga iaitu zaman apa? Zaman Paleolitik, Mesolitik dan juga Neolitik okay, Ingat eh zaman Paleolitik, Mesolitik dan Neolitik Ah, Iaitu Paleolitik zaman batu lama Mesolitik zaman batu pertengahan Dan zaman Neolitik pula sebagai zaman batu Zaman batu baru So kita telah belajar tentang perbezaan-perbezaan zaman zaman ini, okay. Dan kemudian kita belajar pula tentang zaman logam. Ya yeah, zaman logam kita belajar dua jenis logam, iaitu gangsa dan juga besi. Ah, okay. Pada peringkat awalnya zaman logam semua orang gunakan gangsa. Selepas orang gunakan apa jumpa besi orang ke. Okay, semua orang gunakan besi. So itu melalui dua zaman Zaman gangsa dan juga zaman besi So itulah dia Dan dikatakan bahawa zaman-zaman ini okay, Telah lama berlangsung sejak berpujuta-juta tahun dahulu 2.5 juta tahun 8,000 sebelum masihi So memang beribu-ribu tahun dululah Dah lama gila Ah, Dah lama eh Jadi hari ini kita nak tengok tentang ah lokasi zaman prasejarah. Kita belajar bahawa zaman prasejarah ini sebenarnya berlaku di seluruh dunia. Termasuk, okey, termasuk juga di Malaysia tau. Nanti kita akan belajar di Malaysia zaman prasejarah ini. Dan kewujudan lokasi-lokasi prasejarah ini diketahui, macam mana diketahui? Diketahui melalui penemuan ada tinggalan-tinggalan manusia. Ada manusia-manusia yang tinggalkan manusia zaman dulu, tinggalkan barang-barang tu. Sama ada barang-barang itu dalam bentuk artefak ataupun ekofak. Alamak, cikgu. Apa tu artefak dan juga apa itu ekofak, cikgu? Haa okey. Baik. Artefak, okey, kalau untuk sesiapa yang tak tahu, cikgu tulis kat sini dan kamu boleh take note eh kalau kamu ada uh, okey kalau kamu ada uh, apa kalau ada tulisan kalau ada kertas boleh tulis okey artifak tu apa artifak itu ialah ah uh, okey artifak tu ialah barang-barang ah -barang. uh, okey tinggalan manusia ah uh, okey so contohnya seperti apa seperti pinggan seperti mangkuk ah seperti senjata ah ni semua artifak. Ah barang-barang tinggalan manusia zaman dahulu ya. Ah zaman zaman dahulu itu dipanggil artifak. Ah zaman dahulu. Baik. Ah okey. Kemudian okey kalau katakan ecofact, ecofact tu apa cikgu? Ecofact tu ada dalam buku kamu aa ha, iaitu okey kita kata sebagai tinggalan data arkeologi okey maknanya bukti tinggalan data arkeologi yang menjadi petunjuk wujudnya kegiatan budaya manusia di sesuatu kawasan aa ha, jap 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 aa ha, seperti bekas pembakaran debunga tumbuhan sisa-sisa kerang arang dan juga tulang-tulang binatang. Ah, ha, maknanya di sini kalau kita senang cerita eh, kalau katakan kamu tak faham apa itu ecofact cikgu. Ecofact ni okey, sebenarnya adalah tinggalan manusia juga. Okey, tinggalan manusia dalam bentuk apa? Dalam bentuk saki baki. Ah, ha, okey, saki baki. Ah, ha, iaitu seperti apa tahu? Seperti uh, okay. Tulang-tulang binatang, ah uh, binatang, okey, yang telah uh, digunakan ataupun uh, yang telah uh, digunakan oleh manusia, ah uh, oleh manusia. So itu tulang-tulang binatang yang telah digunakan oleh manusia. Ecofact. Ah, uh, kemudian juga mungkin juga seperti, ah uh, okey, uh, kita kata sebagai tapak, ah uh, okey, tapak ataupun lubang ya. Eh. Ha, lubang okey pembakaran ah ha, okey manusia manusia dulu-dulu apabila dia nak bakar benda dia korek dalam tanah kemudian dia letak apa benda yang dia nak bakar dia letak dalam lubang tu kemudian dia bakar so itu lubang pembakaran ah ha, okey lubang pembakaran yang dibuat oleh manusia kemudian juga okey mungkin juga tapak ah ha, okey tapak candi Maknanya tapak-tapak kuil Dia bukan bangunan Tinggal dia punya tapak je ah Tapak candi atau tapak Ya, yeah, tapak binaan ah okay. Dia punya bangunan dah tak ada Tinggal tapak saja. So, itu dipanggil ecofact ah Ini pun adalah tinggalan-tinggalan manusia zaman dulu ah okay. So, itu artifact dan ecofact Artifact, barang-barang yang ditinggalkan ecofact okey okey kegiatan-kegiatan manusia yang ditinggalkan di situ ah ha, okey seperti lubang pembakaran tapak-tapak candi tapak binaan okey dan tulang-tulang binatang sisa binatang yang telah digunakan oleh manusia kat situ ah ha, itu dipanggil ecofact okey baik so itu dua okey dua perkara dua item yang kita belajar so kalau kita lihat lokasi prasejarah ini okey wujud okey di dua kawasan kebanyakan di dunia ni kalau zaman prasejarah tu kan eh, seperti zaman paleolitik mesolitik neolitik dia orang akan jumpa sama ada di kawasan okey dua kawasan iaitu di kawasan terdedah seperti di lembah sungai ataupun juga di kawasan yang tertutup seperti dalam gua ha dalam gua ya eh. ha, Selain itu, lokasi prasejarah juga boleh ditentukan sama ada wujud di darat atau di dalam air. So, fungsi lokasi dan tapak ini pula terbagi kepada ada tapak petempatan, ada tapak perkuburan, ada bandar, ada kawasan perburuan atau juga pembuatan alatan-alatan batu. Ah, okey, baik. So, kita nak pergi tengok. Okey, antara tempat-tempat yang ada Okay, tapak prasejarah Banyak Di dunia ni memang banyak Antaranya Gua Chauvet ah, okay. Gua Chauvet Iaitu di Perancis Tapak prasejarah ini okay, Iaitu di Perancis Perancis kat mana cikgu? Ah, kat sini Ini Perancis Dalam bahasa Jawanya dipanggil Ferans Dalam bahasa Jawa Bahasa Jawanya panggil Ferans Cuba sebut Ah uh, bukan France, eh? bukan France. Dia France. Ha, uh, cuba sebut. Ha, ah, macam tu. France. <laughs> okay. Bukan France, eh? France. Ha, ah, kan? Jadi, apa prasejarah ini? Ha, uh, France gitu. Ya, yeah. France gitu. So, tapak prasejarah ini terletak di Perancis. Oh, Perancis. <laughs> Perancis. Ha, ah, Perancis pula. Ha. Ah. Well, Cikgu dulu memang sebenarnya berasal usul daripada France. ah ha, Davoje, ah La ah ha, Watakunsi. Ha, ah ha, kan? ah ha, cikgu dulu France. Jawa France. Okey, baik. <laughs> Okey. Tapak prasejarah ini terletak di Perancis yang diduki oleh yang diduki oleh manusia silih berganti antara 30000 sebelum Masihi hingga 27000 tahun sebelum Masihi. Makailah gila Memang lama. Dan ada lukisan dalam gua ini membuktikan penglibatan masyarakat prasejarah dalam aktiviti memburu binatang. Nampak tak di sini? Ah ha, ini ini lukisan dalam gua eh yang diambil ni. Ha, nampak dalam dia akan dilukis dalam bentuk binatang. Nampak tak dia macam gambar ha, gambar lembu ataupun gambar kerbau. Ha, jadi bila dilukis itu dia lukis apa yang dilihat. Dia nampak kerbau dia lukis kerbau. Dia nampak lembu dia tulis lembu. Dia lukis lembu. Dia nampak pokok dia lukis pokok. Jadi dia lukis kat mana cikgu? Dekat gua. Ingat zaman dulu zaman prasejarah tak ada kertas. So dia ambil batu yang boleh diconteng kemudian dia akan ah conteng dekat dinding tu ah kan aa, itu baru betul ah melukis ah dia bukan menconteng eh dia melukis itu kalau dekat meja kalau kalau dekat sekolah kalau kamu menconteng di atas meja tu itu bukan melukis itu menconteng ambil pen ni kan kemudian kamu aa, lukis conteng dekat meja sekolah kan ah itu bukan itu bukan bahan prasejarah eh itu bukan bahan prasjarah. Itu contengan yang mungkin aa, boleh membawa kepada rotan oleh cikgu kamu. Siapa suruh conteng meja? <laughs> Okey. Ah jadi kena ingat. Kamu kena ingat jangan kau orang conteng kan. Ha. Ah ada yang tanya. Ha, Lavinesh, kenapa conteng? Cikgu, saya sedang buat sebab saya bayangkan diri saya orang zaman prasejarah Saya orang paleolitik. Tak pasal-pasal cikgu kamu ambil rotan Dish Paleolitik Paleolitik mana ada pergi sekolah Dish Haa jangan eh Okey Jadi <laughs> Okey Jadi jangan menconteng Jangan tiru Haa Okey Baik So Ini Gua Chauvet Di Perancis Kemudian Kita lihat Tempat yang kedua Iaitu Altamira Iaitu di mana di Sepanyol. Aa, atau dalam bahasa Inggerisnya dipanggil Spain. Ah macam mana Spain cikgu? Dekat sini ah ni Sepanyol. Aa, jadi sama juga. Ada bukti lukisan yang ditemukan di dalam gua Altamira menunjukkan kewujudan manusia zaman mesolitik. Mereka ni hidup antara 35000 hingga 11000 sebelum masih ha, inilah antara lukisan gua di Altamira Spanyol. Ah, ha, Spain, ah ha, Spanish ah ha, kan. Kalau Spain Spanish ni terkenal dengan dia punya football. Seperti apa? Real Madrid, Barcelona. Ah, ha, kan. Jadi ha, di situlah adanya adanya lukisan dalam gua di Altamira. Ah, okey, baik. Kemudian okey, seterusnya kita tengok iaitu tentang satu tempat dipanggil Katal Khuyuk. Ah, Katal Huyuk. Di mana ni cikgu? Di Turki. Ah, Turki lah kan, Turki. Ah, ni mungkin akan ada yang bertanya cikgu. Apa beza Turki dengan ayam Turki? Ah, okey, ayam Turki tu ah kan, itu Turki. Ah tu ayam tu turkey. Dan kalau kat Malaysia dia tak panggil ayam turkey. Okey kat Malaysia dia panggil apa? Ayam belanda. Ah ayam belanda. Tahu ayam belanda? Ah okay. Anis Anis pernah tengok ayam belanda? Arisa Ah okay. Aa, Ayu pernah tengok ayam belanda? Ah pernah tengok? Pernah. Pernah, pernah eh? Ah okay. Nak tajen kuranglah eh saja kita nak sembang-sembang. Nak tanya eh, kenapa dipanggil ayam Belanda? Kenapa tak panggil ayam Turki ke, ayam Spanyol ke, ayam France ke? Ah, saya pun tahu sejarah dia. Ah, datang dari Belanda. Hmm. Okey, datang daripada Belanda. So ayam tu datang daripada Belanda, datang ke Malaysia. Oh, kurang tepat kurang tepat. Ah, okey. Nak tahu sejarah asal ayam belanda? Siapa nak tahu sejarah asal ayam belanda? Mana datang nama perkataan ayam belanda? Kamu tahu tak? Tak tahu eh? Nak tahu ke tak tahu? Nak tahu ke tak nak tahu? Nak tahu nak. ke tak nak Ah, tak eh? Oh, tak. Oh, nak. Okey, nak. Oh, okey, nak. Okay. nak tahu. Okey. Kamu tahu ayam belanda kan? Pernah tengok ayam belanda? Ah, okey. Pernah tengok ayam belanda? Ah, itu yang cikgu risau tu sebab takut nanti ramai pelajar kata, "Cikgu, saya tak pernah tengok ayam belanda, cikgu." Ayam belanda tak pernah tengok eh. Ah, ayam belanda. Ah, okey. Ayam belanda, rupa dia, ah rupa dia seperti ini. Ah, sini. Ah, okey. Gubal-gubal. Okey, seperti ini. Nampak tak? Ini ayam belanda. Ah okey nampak tak tu? Ayam Belanda. Ah okey nampak tak? Ini ayam Belanda. Ayam Belanda ni dia besar. Okey ah, dan orang-orang barat suka makan ayam Belanda. Ah tapi cikgu ada yang tanya, cikgu, tapi kenapa dipanggil ayam Belanda cikgu? Ah Happy Thanksgiving. Ya yeah, betul. Tapi kenapa Okey, dipanggil ayam Belanda. Kerana okey, comel <laughs> dia besar tau. Kerana dulu suatu ketika dahulu kan orang Melayu sebenarnya memang tak makan ayam tu. Ah, okey. Betul tak? Orang Melayu memang dulu tak makan ayam tu tau. Dia tak makan ayam Belanda ni sebab okey, buruk. Ah, dia kata apa? Sebab dalam rupa dia buruk. Ah, ha, hodoh pula tu. Lepas tu bunyi dia kluk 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 kluk. Ah, ha. Jadi, kenapa dipanggil Belanda cikgu? Semasa Melaka dulu, okey, Melaka dulu pernah dijajah oleh Portugis. Kemudian datang tentera Belanda dan bersama dengan tentera Johor, okey, kerajaan Johor telah berjaya kalahkan Portugis tau. Kemudian Belanda menguasai Melaka. So, bila Belanda menguasai Melaka, ingatkan orang-orang Melaka, ingatkan Belanda tu baik. Tapi Belanda ni suka apa tau? Dia ambil barang, dia tak pulangkan. Dia ambil barang, dia tak pulangkan. Bila orang tanya, orang Melaka tanya, eh Belanda, kau pulangkanlah balik barang aku ni. Tak nak. Ingat. Dah lama-lama minta, baru dia bagi. Ah, kadang-kadang Belanda suka-suka hati je ambil barang orang Melayu. Jadi orang Melayu Okay, daripada orang Melayu yang pada waktu itu bersopan santun kan Assalamualaikum Apa khabar ha, ah, Menjadi okay, menjadi marah dengan Belanda Tapi nak menentang Nak menentang Belanda tu kuat Ada senjata Jadi bila nak menentang rasa macam tak boleh Jadi orang Melayu mulalah ha, ah, okay, Membenci Membenci Belanda Dengan memaki hamun Ah, Maki Dengan marah-marah Bila jumpa je Belanda kan? Dia akan kata apa ah, Tut lah Belanda Tut Belanda Belanda ni tut lah Aku tak suka Belanda Belanda ni tut Mungkin ada yang tanya Cikgu kenapa tut Sensor Tak boleh cakap Korang bawa humor Kalau cakap nanti kadang ah, Kena kena ban ah, Tak boleh Jadi ah, tapi rasanya korang tahu kan api tutut -tut tu Belanda ni tut lah Tut lah macam tut ha, Tut lah tut Dan tut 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 Macam-macam ha, Jadi bila orang Melaka Jumpa ayam Belanda bila ayam, Eh tak nak makan ke ayam Belanda hmm, Ayam Belanda ni kan tak nak lah makan Dah lah buruk Lepas tu bunyi kelok-kelok kan -kelok Aku tak suka Belanda, apa tak suka ayam ni Sama macam aku tak suka Belanda Aa, jadi, aku namakan ayam ni Ayam Belanda Sebab aku tak suka dengan ayam ni Aku sama dengan aku tak suka Belanda Jadi, diberi nama Ayam Belanda <max> Jadi, itulah cerita datangnya Nama Ayam Belanda Aa, Boleh faham? Boleh faham? Mana datangnya nama Ayam Belanda tu? Aa, boleh datang, ya? Eh? Boleh faham, eh? <trabajando> Okey So itulah kisahnya ayam belanda. Ha, kan. Jadi itulah yang berlaku. Okey, jom kita sambung. Okey, eh pasal ayam belanda buat apa kita nak sambung? Ah ha, bukan nak cerita pasal ayam belanda dah. Kita nak sambung dengan ah ha, dengan pembelajaran kita, okey, iaitu ah ha, okey berkaitan dengan Kekatalhuyuk okay, ha, yang berada di Turki. Baik, Katalhuyuk ini diduduki oleh manusia zaman prasejarah okey antara tahun 7100 hingga 600 sebelum masihi dan ada aktiviti utama seperti kawasan pertanian penanaman barley dan juga adanya gandum ah ha, orang dulu-dulu okey dia orang dia orang kat sana dia orang bukan makan nasi ingat eh Dekat kawasan Eropah, dia orang tak makan nasi. Dia orang makan apa, cikgu? Dia orang makan roti. Roti dibuat daripada apa? Roti dibuat daripada gandum. Kena ingat eh. Roti dibuat daripada gandum. So, orang-orang Eropah dia tak makan nasi. Dia makan okey, roti. Okey, baik. Cikgu, ada yang mungkin tanya cikgu. Kita dah tengok gua Chauvet, Altamira dan juga katal huyuk ni cikgu. Boleh tak kita pergi tengok tempat dia? Baik. Boleh. Tetapi tak boleh janji. Sebab ada sesetengah tempat kan dia tak benarkan orang masuk. Ada sesetengah tempat dia terlindung dia kawasan yang dijaga so dia tak bagi orang masuk. So tidak adalah maklumat dalam gua itu. Ah ha, seperti contoh gua Sherwood eh. Gua Sherwood tu memang tak ada. Ah, okay, sebab cikgu dah pernah tengok banyak kali. Okay, Gold Shower tu memang tak ada dalam ah, dalam Google Earth mana-mana. Ah, tapi tempat-tempat lain kita boleh pergi tengok. Ah, Gold Shower tu memang tak dapat. Ah, okay, kerana apa? Kerana tidak ada maklumat berkaitan itu dan mungkin maklumatnya telah dijaga oleh kerajaan Perancis. Okay, baik. So, kita nak mulakan travel. Nanti kita akan pergi 2-3 tempat Kemudian kita travel lagi So dah bersedia untuk kita travel Dah bersedia untuk kita travel eh? Okay, dah sedia ha, Okay, kalau dah sedia Kita akan mulakan kita punya Travel pada Pada hari ini ha, Sebelum itu Ni nak tanya ni Yang lain ni diam je ni Korang dengar ke tak dengar ni ha, Okay Ok ha, uh, Naufal Ilah sini Iris Siti Hajar Ah, ha, uh, dengar eh. Ah Takut nanti korang tidur Ah, Kat tu yang tanya tu Winston lah nasib baik Winston pun dengar Ah, okay. Maklumlah bulan puasa ni Ah, Kan ada yang tertidur pula okay. Baik, jom kita berjalan Ah, okay. Baik, Ah, okay. untuk berjalan Kita kena tukar mod Kepada mod penerbangan macam mana mod penerbangan cikgu? kita kena tukarlah kepada mod penerbangan iaitu ah nampak tak sekali macam ni je ah tukarlah kepada dalam kapal terbang ah boleh nampak kapal terbang ah jadi sekarang kita berada dalam kapal terbang so kita ada siapa yang nak jadi pramugari ni oh Iris jadi pramugari sebab Iris akan buat macam ni ah Iris buat macam ni okey pramugari dan juga Darin Insyirah juga ha, pramugari juga Naufal pilot ah Naufal pun pilot ah tak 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 Naufal jaga kebersihan dan kawal para pelajar Naufal satu pesanan cikgu kalau ada pelajar yang bising dalam kapal terbang sila buka pintu bagi diorang main kat luar eh. nanti bila dah penat Okay, suruh diorang masuk Okay, baik terbaik kita terbaik Tengah terbang Okey, tengah terbang atas udara, kalau ada pelajar yang main dalam dalam kapal terbang, suruh dia main kat luar. Okey. Baik bagus. Okey. Nanti okey dah penat nanti dia suruh dia masuk balik. Okey, baik. Okey. Bukan macam tu. okey. Baik. Habis dia terbang. Okey, so itu cara dia. Okey, jom kita terbang. Okey, ke mana cikgu? Ah, jom. Kita sekarang ah, suruh masuk data tak masuk dah tu ah tu lah <laughs> okey sekarang kita berada di atas negara kita Malaysia so kita akan ah kita akan mula untuk mencari di manakah ah Shawwood Cave okey okey kita pergi Shawwood dulu eh ah gua Shawwood ataupun dalam bahasa Inggeris dia panggil Shawwood Cave ah jom kita terbang pergi ke Perancis Ah, di mana Perancis itu? Oh, inilah dia Perancis Ah ha, iaitu di mana ni cikgu? Oh, okay, inilah dia Shelford Cave. Ya, yeah, Shelford Cave tu berada di dalam ni. Dalam okay uh, dalam timbunan ataupun di bukit ini, di dalam bukit ini eh. Uh, cuma ah uh, cuma okay kita tak dapat masuk. Ah uh, kerana tidak ada ruang untuk masuk dalam tu. Namun, kalau kita lihat dia dikelilingi oleh kawasan sungai-sungai kalau kamu tengok sungai-sungai tu memang hebat. Ah, okay, memang hebat. Dan inilah kita kata sebagai ah, sebagai gua shovel. Ah, okay, gua shovel. Dan mungkin ada yang bertanya, uish, ini gua shovel. Ibu, ah, inilah dia gua shovel. Ah, okay, gua shovel. Oops, ah, okay. So kita akan zoom dan kita nampak tak dia kawasan yang berbukit-bukau. Ha, nampak tak? Kawasan dia kawasan yang berbukit bukau. Ha, nampak? Okey. Ha, dah mandi dia pergi lah Ha, okey. Okey, baik. So, kalau kita lihat di sini, cikgu boleh ke kita nak turun? Boleh. Tak ada masalah. Tapi kita tak nampak apa-apa lah sebenarnya. Okey, kita akan pergi kepada ada satu kawasan di tepi sungai. Kita pergi tepi sungai dia dulu. Eh. Baik, kita pergi tepi sungai dia dulu. Okey, Ah, okay, jom kita tengok apa yang ada di sini. Ah nampak tak? Ah Ini pemandangan di sungai ini. Ah ya. Yeah. Ah betul betul. Ini pemandangan sungai dan macam pantai. Yes, nampak tak? Uy, sungai dia. Kan? Air dia dalam tu sparkling sparkling ya. Oh lama. Sparkling sparkling. Ah, okey. Ya, yeah, okey. Dalam tu ada buaya tak? Tak ada. Ah, tak ada. Ah, cantik boleh mandilah, memang boleh mandi. Dan lebih penting, dia ada satu ah gerbang semula jadi. Nampak tak? Ah, nampak tak gerbang semula jadi? Maknanya dia macam pintu gerbang, okey, tetapi telah ditembusi oleh laluan sungai. Dan ini adalah secara semula jadi Haa Okay So Ini adalah kawasan Yang mana disinilah terletaknya Salah satu gua itu Dipanggil Gua Shauvel Haa Macam atas sini cikgu Ni ada jalan raya ni Haa ha, Ada jalan raya ni Haa ha, Okay Dan ada juga di kawasan-kawasan dia Ush Haa Okay Haa Okay Kawasan ni cantik Haa ah, cantik eh Haa ah, ok tak boleh lama-lama Ok tak boleh lama-lama kat sini Nanti karang ah tak nak balik Haa ah, ok So Ok Haa ah, at least Haa ah, 1500 batu eh Ya yeah, tak jauh pun ah, ah tak jauh Haa ah, 1500 je kan Haa ah, 1500 je Je eh Haa ah, ok Di sinilah dalam ni sebenarnya ada gua shovel Ok Ha, kalau kamu perhatikan dalam ni ada gua shower malangnya kita tidak dapat info ha, tentang gua shower itu kerana tidak ada tempat yang boleh dituruni. Ha, okay, tak ada gambaran yang boleh dituruni daripada gua shower itu. So kita tak boleh nak pergilah. Ha, kan? Itu kesimpulan dia. Tak apa. Kita pergi tempat yang kedua. Okey. Tempat yang kedua kita nak pergi iaitu kita nak pergi ke Altamira. Ah okey Altamira okey iaitu kita kata Altamira Cave. Ada tak Altamira Cave? Ah okey. So salah tempat ni kan kalau kita bawa ni sesat ni. Ah okey iaitu mungkin di kawasan Spain. Jom kita tengok kawasan Spain. Di manakah Spain itu? Spanyol. Ah ni dia. Cave of Altamira. Haa, ah, ni dia Cave of Altamira Haa, okay. Baik, tapi cikgu Itu dalam bangunan, ya yeah. Dalam bangunan itu Adanya ah, Gua yang masuk ke bawah tanah Haa, ah, dan bangunan itu dibina Untuk buat kajian Okey, ke dalam kawasan Haa, ah, dalam kawasan Haa, ah, apa Gua tersebut Haa, ah, dalam kawasan gua tersebut Okey, boleh tak kita turun? Okey, kita try turun eh? aa, untuk kita nampakkan gambaran sebenar. Ha, okey. Jom kita turun untuk kita tengok. Ha, okey. Nampak tak? Museo di Altamira. Nampak Museo di Altamira. Memang dia satu museum. Dia museum okey yang mana ada kawasan, kawasan gua dalam tu dan kalau kita lihat ah suasana di Spain. Wih. Sejuknya Rasalah sejuk Korang tak rasa sejuk ke? Ha, korang rasa sejuk, sejuk Sejuk tak tengok? Macam oh, sejuknya Macam ha, Suasana yang gelap je ha, kan? Suasana yang gelap je kan? Ha, okay. So rata rasa sejuk dia eh? Macam nak hujan Macam nak mendung gitu Ah, ha, I see you here alone Oh ya ke Arisa? Kenapa Arisa? Ah, ha, okay. Ha, apa nak duduk sini sorang-sorang ke? Ha, peaceful. Yes, betul. Okey. Okey, kita try. Kod-kod mana tahu kita boleh kita boleh masuk. <tuh> Okey. Akhirnya kita boleh masuk. Okey, inilah gambaran dalam gua di mana dikatakan bahawa gua inilah gua Altamira. Okey. Kamu untung cikgu bawa kamu masuk dalam gua. Gua Altamira. Inilah ada gua Altamira. Ah, ha, kita tengok keliling dulu. Nampak tak? Ah, ha, ada tangga di mana orang akan turun. Okey. Ah, ha, okey, untuk melihat kawasan gua ini. Macam terbalik je cikgu. Tak, tak. Memang betul. Ini tangga. Nampak tak tangga tu? Ha, ah, nampak tak tangga. Ini tangga. Ah, ha, okey, orang turun. Okey, ah ha, di tangga orang turun dan kemudian apa tak ada manusia-manusia kat situ yang sedang melihat ha, okay, apa yang dalam gua dan mana lukisan dia cikgu nampak tak inilah lukisan dia ha, nampak tak lukisan dia ha, lukisan dia atas ha, oh, dekat atas atas gua tu lah ha, nampak tak lukisan dia tu Ah, ha, okay, nampak tak bentuk-bentuk binatang yang dilukis oleh zaman prasejarah. Ha, nampak? Ah, ha, okay, ada gambar binatang, ada gambar macam uh, lembu gua tu crack. Ha, okay, yeah. Okay, ha, so nampak tak? Ui, banyak aktif. Apa dia punya lukisan dia ni? Ha, okay. So, ditemui di, ini di mana ni? Inilah di Gua Altamira. Ini gua Altamira. Ah uh, okey. So inilah di kita katakan sebagai Di Gua uh, sir asar ada dan binde. Ah <laughs> uh, risau. Okay, kan? Ya yeah, risau. Ah uh, risau takut uh, takut diroboh nanti kan? So itulah okay, Di kawasan di mana adanya Museum okay, Altamira Okey Baik Seterusnya okay, Kita akan pergi ke Turki iaitu Katalhuyuk. Ah, okay. So Katalhuyuk di mana? Satu village di Turki. Ah, jom kita tengok. Katalhuyuk di Turki. Ah, cikgu angkat murid pergi ke situ. Wah, boleh angkat ah. Ha? Ah. <laughs> Okey. So Katalhuyuk sebenarnya adalah sebuah perkampungan rupanya. Ah, perkampungan di Turki. Kamu tengok kampung tu kecil je. Yeah. Okey. Ah, kemudian di kiri kanan dia ada kawasan kawasan pertanian. Katal Huyuk. Dan kalau kita cari betul-betul Katal Huyuk ini. Okey, jap kita tengok eh Katal Huyuk. Ah, okey, iaitu ah, kita tengok di manakah kawasan arkeologi yang dikatakan Katal Huyuk itu? Uh, ah, Okey, Ah, jauh nau ni katal huyub ni ha, ah, okay. inilah dia kawasan arkeologi yang dikatakan katal huyub ini okey iaitu di kawasan ini Ah, ada apa kawasan ini kawasan kawasan pertanian ke atau kawasan pertempatan ha, ah, okey jom kita kalau ada masa kita akan turun ha, ah, jom kita turun ada tak tempat untuk kita turun ah, Okey, kita turun dekat sini kebiasaannya dia kawasan arkeologi. Ah okey. Baik. Aa, nampak tak? Ah inilah dia kawasan Katal Huyuk. Okey, mungkin kamu akan bertanya cikgu. Apa benda tu cikgu? Ah okey. Untuk pengetahuan kamu, Katal Huyuk ini adalah merujuk kepada kawasan batu-batuan yang menunjukkan dulu Orang-orang zaman prasejarah Dia membina rumah-rumah di sini Ah, Dia membina pertempatan di sini Mereka tinggal di kawasan-kawasan ini Ah, Jadi kalau kamu tanya Habis tu cikgu Yang beg-beg tu Itu beg-beg berisi pasir-pasir Yang mana Orang-orang sekarang ini okay, Ataupun sejarawan Ataupun ahli arkeologi Letakkan kat situ Supaya batu tu tak jatuh dan tak runtuh. Ah, okey. Ah, okey, itu small place. Ya, yeah, betul. Okey, jadi nampak tak mereka masih lagi ah, proses mencari gali. Ah, bukanlah kita habis pukul 11.30. Ah, okey. Ah, 11.30 kita baru habis ya. Ah, okey. So inilah dia kalau kita lihat ah, kawasan arkeologi. Ha, okay. Kawasan arkeologi dan ini telah dipasang bumbung supaya apa? Supaya supaya dia tidak runtuh. Ha, dan nampak tak kat ujung-ujung tu? Ha, okay. Ada banyak ha, kawasan-kawasan okay. yang menunjukkan ini adalah dulu tempat tinggal manusia zaman prasejarah di Katal Huyuk. Ha, okay. Baik. So, ha, ah, macam berpuas hati melihat tempat tu sendiri. Berpuas hati tak melihat tempat tu sendiri. Ah okey. Berpuas hati ya. Eh? Ah okey, very okey, tak apa. Kita akan tengok balik. Jangan lama-lama. Ah jom kita balik. Ah jom kita balik. Ah jangan lama-lama dalam kapal terbang ni. Okey, ah nanti gayat. Nanti gayat lama-lama duduk atas kan. So kita kena uh, bertukar kembali. Ha, uh, kembali ke dalam kelas. Ha, uh, jom. Ha, uh, kan kalau lama-lama ni -lama kan mak kau orang tanya, apa ni asyik berjalan merayap je ni kan tak balik-balik. Ha, uh, jom kita baliklah. Okey, jom. Baik. So kita sambung. Okey, kita dah lihat okey tiga tempat tadi iaitu Gua Shawvet, kemudian juga Altamira, ah kita tengok altamira. Ah ini ada lukisan gua kan kita tengok daripada rupanya benda ni bukan di dinding tapi di atas dia punya ah atas aa, gua tu kan. Kita tengok ke atas macam tu. Itulah dia. Sebiji kan sama kan. Ah inilah dia altamira. Dalam satu tempat tu. Kemudian Katal Huyuk. Ah ini nampak tak? Ah yang cikgu tunjukkan batu-batuan tempat tinggal kan, tempat pertanian. Ah macam mana orang zaman dulu lukis kat atas? Alah, macam kamu buat lah. Ah, kamu kan boleh conteng macam tu. Ah, boleh je kan? Ah, jadi itulah orang-orang lukisan zaman dulu. Baik, kita pergi ke seterusnya. Ah, iaitu Stonehenge. Di mana? Di Britain. Stonehenge ini, okey, iaitu di Britain, ah, iaitu susunan batu-batu besar di, dibina antara 3700 hingga 1600 sebelum Masihi. Binaan ini dikaitkan dengan adakah adalah dikatakan sebagai untuk upacara ritual dan juga tempat untuk mengkaji bintang. Itu Stonehenge. Ah, nak pergi ke Stonehenge, ajak lagi kita pergi. Ini memang best. Stonehenge ni kita boleh tengok sendiri ya, Stonehenge ni. Baik. Kemudian kita tengok yang tapak prasejarah seterusnya iaitu di Bimbetka India. Bimbetka India iaitu tapak prasejarah di Bimbetka di bahagian tengah India ini berusia 30000 sebelum Masihi. Bukti tapak ini menunjukkan kehidupan manusia prasejarah di India. Itu di Bimbetka. Di China pun ada juga iaitu di Zocodian iaitu Zocodian ni di China dan tapak ini berusia antara 18,000 hingga 11,000 sebelum masihi dan ditemukan rangka manusia Uish, dalam tu orang jumpa tulang manusia eh? uh, tulang rangka manusia yang dinamakan Peking Man Peking ni sebenarnya adalah nama bandar okay, yang lama dan sekarang ni bandar itu telah menjadi Beijing, China. Sekarang ni Beijing lah. Ah, ha, dulu dipanggil Peking. Ah, ha, zogo ni kalau setahu cikgu boleh pergi tapi um, <coughs> tak banyak tempat. Dan satu lagi kita nak tengok iaitu Shahri Sokhta di Iran. Ah, ha, berusia antara 3200 hingga 1800 sebelum Masihi. Bukti di tapak ini menunjukkan kehidupan masyarakat yang telah tersusun dengan kawasan perumahan, ada kawasan perumahan, ada kawasan perkuburan dan juga ada kawasan pembuatan barangan-barangan harian. Di mana ni cikgu? Ni di Iran. Shahri Sokhta. Ah, Shahri Sokhta dan satu lagi di Turki juga iaitu di Göbekli Tepe. Ah, di mana ni? Göbekli Tepe di Turki dan tapak ini diduduki oleh manusia pada 12000 sebelum Masihi ahli arkeologi berpendapat binaan batu di tapak ini mempunyai kaitan dengan upacara ritual baik apa itu upacara ritual cikgu upacara ritual ni sebenarnya upacara berkaitan agama berkaitan agama eh okey baik so sekarang okey uh, adakah kamu semua dah bersedia untuk kita terbang sekali lagi. Ha, boleh tak untuk kita terbang? Ah ha, boleh tak untuk kita terbang sekali lagi? Okey, baik. Ya. Ha, siapa yang berminat nak terbang lagi ni? Ah ha, jom kita nak terbang lagi ni. Ah ha, tengok race hand, race hand nak tengok. Ah ha, berapa ramai yang excited nak pergi tengok nak tengok tempat ni. Ah ha, okey, jom juju juju juju. Okey. So kita akan terbang sekali lagi untuk kita lihat Aa, berkaitan dengan tempat sejarah. Okey. Ini sebenarnya cara belajar sejarah yang betul. Iaitu bila kita tahu tempat tu, kita pergi tengok tempat tu. Kat mana sebenarnya cikgu? Itu baru betul. Bukannya kita tengok kat buku je. Oh, okay, go back little stonehenge stone hedge tak. Kita kena pergi tengok. Tengok sendiri. Ha, tapi kalau nak bawa korang semua 20, 27 orang ni, nak bawa pergi ke Britain, naik bas Uish, Memang kita pergi masa form 1 okay, Kemudian kita balik sini korang dah form 3 Balik ke Malaysia balik naik bas okay, Pergi sana naik bas Balik sini balik naik bas Korang dah form 3 Pergi form 1 balik form 3 Oi lama tak payah ha, Kita pergi online sahaja okay. Iaitu ha, Jom kita tengok Okay Iaitu kita tengok Okay Sekarang ni Teleportasi ya pun boleh Okay Okay Online je lah Ya yeah, betul Kita pergi ke tempat yang pertama Iaitu ah, Okay Stonehenge ah, Okay jom kita pergi Stonehenge Di mana ni? Di United Kingdom Iaitu di Britain Jom ah, Ice Age boleh ke? Ice Age boleh Tapi kita pergi dekat ah, Dekat Kutub Utara lah Baik Inilah dia Stonehenge. Yang mana tempat ini terletak di tengah-tengah kawasan. Yang mana kawasan ini adalah kawasan prasejarah. Yang berada di kiri kanan tu adalah kawasan pertanian. Nampak tak? Ah, kawasan pertanian. Dan kalau kita zoom, jom kita zoom. Ah, nampak tak? Ah, Stonehenge ni sebenarnya adalah kawasan batu-batu besar. Yang dipanggil megalit, megalit, ya, eh? ah, megalit maksudnya kawasan batu-batu besar dan ah, macam kubur, eh? ya. Yeah. Tapi kalau kita tengok daripada atas, ah, nampak tak? Dia berbentuk susunan bulatan. Nampak dia bentuk susunan bulatan. Tapi bila kalau kita tengok daripada sudut sisi, ah, kita nampak dia ah, dalam bentuk susunan batu-batu besar. Ha, macam mainan je the problem is okay, ah uh, isu dia dekat sini adalah macam mana orang dulu boleh naikkan dan susun batu-batu besar ini ah ha, dengan tiada teknologi ha, itu jadi isu macam mana orang dulu-dulu ni boleh uh, untuk susun batu-batu besar ni cikgu ah ha, itu masalahnya baik dan kalau kita nak pergi tengok jom kita pergi tengok okey betul-betul Ah ha, jom kita turun. Okey. Baik. So sekarang kita akan turun. Okey. Ah ha, okey. Nampak tak? Ui, ramainya orang. Ah ha, ramainya orang. Nak pergi mana ni? Nak pergi tengok Stonehenge. Nampak tak? Ah ha, inilah dia Stonehenge di mana susunan batu-batu besar. Okey dan kita pun cuba untuk bergerak ke depan. Jom kita gerak ke depan. Ah, nampak tak? Okey. Ah, baik. Inilah dia batu-batuan yang kita lihat. Ah, yang disusun tadi. Ah, Stonehenge ini. Ah, batu dia. Ah, okey. Dan ada polis yang jaga kat situ. Ah, takut-takut nanti ada orang curi bawa batu ni balik rumah. Ah, dia kata apa? Rumah saya tak siap. Dengan ada batu ni Boleh siapkan rumah saya ha, Melampau suruh ha, Jadi sebab itu kena jaga Takut ada yang mencuri batu ni Ah ha, kan? Angin batu jatuh tak Tak jatuh ha, Jom kita jalan lagi Nampak tak ha, Ini kita di Di dalam Kawasan susunan-susunan batu ha, Nampak tak Ah, ha, di dalam kawasan susunan-susunan batu Nampak tak Ah, okey, inilah dia. Okey, kawasan susunan batu yang mungkin dihantar oleh DHL. DHL hantar batu? Entah. tak, tak mungkin. Tak mungkin. Dia tak mungkin hantar batu tu. Okey. Tapi ada dia <DHL> cikgu. <tuk> ah, ha, itulah. Dia lalu je kot. Dia lalu je lah Okey. Ah, baik. So hantar orang. <tuk> okey. Baik. Kemudian kalau kita ke depan lagi sikit. Aa, kita ke depan lagi sikit Ini adalah susunan-susunan batu Dan ini adalah Stonehenge di Britain Di mana kalau kita lihat okay, Dikatakan bahawa ini berkaitan dengan Kepercayaan orang dulu terhadap upacara ritual Dan juga kepercayaan orang dulu untuk melihat aa, Mengkaji bintang Daripada sini mereka akan lihat langit Untuk mengkaji bintang Ah, okay. Jadi itu kemungkinan besarnya lah. Tapi sunrise ni uh, cantik eh, sebab dia terletak di kawasan padang rumput yang mana nampak tak? Ah, kawasan padang rumput dan kawasan pertanian di kiri kanannya nampak tak? Cantik eh. Ah, cantik eh. Kiri kanan dia lapang je. Ah, macam bak kata uh, Arisa macam tenang je duduk kat sini kan. Ah, Kan? Macam best je duduk kat sini. Aa, macam view dia ni macam boleh lukis dia dekat lukisan. Ha, kan? Aa, angkat semua pra, trip semua murid ke sana. Ah, boleh boleh boleh. Boleh boleh boleh. Aa, okay. Jadi macam menarik. Okey. Baik, itu Stonehenge. Inilah dia Stonehenge tempat yang kita aa, macam dalam Frozen tu. Oh ya ke? Oh macam macam dalam Frozen eh. Ah, okey. Cikgu tak tengok frozen. Yang cikgu tengok ayam yang di frozen kan dalam dalam peti ais. Okey. Frozen tak tengok. Okey. Baik. Ah, kedua yang kita nak tengok. Brave cikgu. Ah, brave betul betul betul. Ah, bin Ah, okey. Rock shelters. Jom kita tengok bin iaitu di mana? Di India. Okey, tadi kita pergi ke England. Sekarang kita pergi ke negara India iaitu di Bimbetka. Ui, Bimbetka ni di mana cikgu? Bimbetka Rock Shelters. Ah, okey. Ui, lain macam tempat ni cikgu. Oh, memang lain macam. Ah. <tuh> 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 Kalau kita lihat Bimbetka Okey berbeza sikit dia di dalam kawasan hutan. Ah dalam kawasan hutan. So siapa-siapa yang tak suka masuk hutan, ah okey kena ah kena berjaga-jagalah. Ah okey. Jom kita tengok Bin Badkar, okey rock shelters. Yang dikatakan ini adalah kawasan yang okey zaman prasejarah. Okey. Baik, inilah dia Bin Betka, di mana kalau kita lihat dikatakan bahawa ini adalah batu-batuan. Ah nampak tak? Ah okay. ini dikatakan sebagai a ah, ada botol orang. Ya yeah, betul. Ah nampak tak? Ah tu gua dia. Ah nampak tak? Ah bawah tu ada gua dia. Di mana kalau kita lihat a ah, binbek ini sebenarnya adalah tempat gua ataupun batu-batuan zaman prasejarah. Ah tangga ada ke? Ada untuk turun ke bawah sana. Ah okay. So uh, untuk turun ke bawah. So ini di mana cikgu? Di India. Dan uh, harus ingat botol air ini dan plastik hitam ini ini bukan bukan bahan perang sejarah. Bukan bukan bukan. Ah uh, ini mungkin geng-geng yang tak puasa, geng-geng plastik hitam. Ah geng plastik hitam ya. Ah uh, eh? uh, yang cuba untuk berbuka puasa di tengah hari. <laughs> okay. geng plastik hitam yang cuba berbuka ha, okay, pada waktu tengah hari. Kau ajak betul. Kan? Ha, baru pukul 11 nak buka puasa dah. Hey. Okay. <gifat> Jadi inilah dia kawasan ha, rock shelters. Dan kalau kita lihat di sini, di bawah-bawah ni macam ada tempat benda yang diletakkan di bawah ni. Ya. Ha, okay. So, ha, okay. bukan-bukan. Alright. Bukan. Ha, So, inilah dia Kawasannya Kita tak dapat lihat apa-apa Cuma dia kata Tempat ini adalah tempat Ada bukti perlindungan manusia di sini Haa ah, Okay, kita just nampak Oh, inilah dia Dalam buku teks Dia ambil Dia ambil gambar ni Haa eh. ah, Dalam buku teks Dia ambil gambar yang ini So, binbat ka ah, Jadi Sebenarnya inilah dia binbat Yang mana dia ada gua bawah tu Okay Maknanya manusia tinggal di Di gua Dalam gua pada waktu itu Baik itu di Bimbetka Baik, kemudian di China macam mana cikgu? Iaitu di Zucodian Haa, ah, ok, Zucodian Haa, ah, ok Haa, ah, iaitu ah, satu muzium di Beijing Ok, sekarang kita pergi ke China Ui, dah asyik kita ni Ok, daripada Britain kita pergi ke India Daripada India pergi ke China suka-suka hati je nak berjalan. Ah, okey. Baik. So, kita akan tengok ah Zookadien, ah Peking Man Museum. Ah di manakah Peking Man Museum? Ah okey, di mana tu? Ah di sini. Ah Peking Man Museum ya. Eh. Ah dan zukodian Ancient Site. Ah kalau kita nampak inilah dia kawasan ah Peking Man Museum. Okey Okey, baik. So kita lihat di sini boleh tak untuk kita turun? Ah okey, minta maaf. Ah okey. Minta maaf sebab sebenarnya kalau kawasan China ni payah sikit. China ni sebenarnya kawasan dia susah sikit untuk kita turun ni eh? sebab tak ada banyak tempat yang kita boleh kita boleh turun. Ya. Yeah. Sebab kawasan dia kebanyakannya adalah kawasan yang kawasan yang uh, kita kata sebagai kawasan yang dilindungi. Kita hanya boleh tengok daripada atas saja. Ah, okay, Boleh tengok daripada atas saja So kalau nak turun memang tak boleh Minta maaf ha, ah, kita tak boleh pergi ah, Tapi ini adalah kawasan The ancient site dia lah ah, Kawasan kajian dia ha, ah, okay. Zukodien. Baik So tak apa Kalau tak boleh tak apa Kita pergi ke tempat yang kita boleh pergi Iaitu seterusnya kita pergi ke mana Iaitu kita pergi kepada Syahri Sokhtar Ah, Syahri Sohtar. Macam mana je Sohtar ya? Ah, okey. Ada tak nama tempat ni? Ah, Syahri, a, cari je Syahri. Ah, tolong tolong uh, a ejekan untuk cikgu. Macam ni Syahri Sohtar. Ah, Syahr ah, Syahr I Sohtar. Ah, ambil kau. Ah. Okay. Ah, okey. So Ah Syahri Sokhtar ah ini dia. Ah okey. Satu bandar di Iran. So sekarang kita bergerak ke Iran pula. Syahri Sokhtar. Ah okey. iaitu di kawasan ah kawasan kajian Syahri Sokhtar. Ah Sokhtar ni. Eh? Ah okey, baik. So kalau kita lihat di sini apa kawasan yang ada ni cikgu? Ah okey, jom kita lihat Syahrul Sokhtar ni, dia ada kawasan kajian di sini. ya eh? Dan kamu lihat, nampak tak ni? Haa, ah, okey. Kalau kita boleh turun lah. Haa, ah, tak boleh turun juga. Oh, boleh. Oh, mungkin boleh turun kot. Kita try turun eh. Kita try turun. Oh, tak boleh jugalah. Haa, ah, tak boleh turun. Okey. Haa, ah, tak boleh turun. Di mana kalau kita cuba turun, dia tak boleh turun. Dia tak bagi kita turun. Ah, okay. So ini adalah kawasan kajian di mana Syarif Sokta ini adalah kawasan prasejarah. Ah, namun kita tak ada maklumat di Google, tak apa. Kita pergi kepada tempat seterusnya iaitu Gobekli Tepe. Ah, okay. Ah, kat mana? Ah, Gobekli Tepe. Jom kita pergi kembali ke Turki. Gobekli Tepe. Ha, terbang terbang ke pula. Hari ah, ni terbang terbang kau orang. Ah, saya boleh turun. Ah, okey boleh turun eh. Okey, GoBack Littep di kawasan ini. Nampak tak ni? Ah, okey. So kita nampak kawasan ini GoBack Littep dan kita boleh lihat ada tak kawasan. Oh, ini memang kawasan kawasan kajian yang dibenarkan untuk bergambar. Alah jom kita tengok. Apa yang ada di dalam di dalam itu GoBack Littep ni. Ah, okey. Baik uh, Inilah dia kawasan dia Oh Dia jadi tempat museum Okey Di mana Dia punya museum Kau tengok eh Kawasan prasejarah Tapi dia tutup dengan satu bumbung Satu bumbung Dan disediakan laluan untuk Orang-orang Pelawat-pelawat datang ya. Untuk tengok ha, Nampak? Ya, ya. ah, Okey Jadi ini memang kawasan Kajian prasejarah Nampak tak? kawasan prasejarah dia orang buat macam ni tau ah dia orang buat macam ni dia orang bagi tengok si ada laluan lagi sepatutnya Malaysia ada benda macam ni sepatutnya Malaysia ada benda macam ni ah memang ada tempat di mana Malaysia boleh ah untuk orang-orang Malaysia boleh tengok okay, zaman prasejarah di negara kita sendiri memang negara kita ada ya ah inilah dia Ah, okey. Nampak tak? Ah, okey, inilah dia susunan batu-batu zaman prasejarah. Di mana ni cikgu? Inilah dia Gobekli Tepe. Di mana? Okey, ini adalah bukti okey orang-orang zaman dahulu. Okey, membina batu, kemudian membuat kawasan perumahan, kemudian juga kalau kita lihat ah, banyak batu-batu besar dia duduk kat sini Dia buat, dia bina okay. Ah, ha, jadi ini adalah. Nampak tak batu-batu tu disusun? Ah, ha, ini batu-batu ni disusun bukan disusun oleh manusia zaman sekarang, tapi disusun oleh manusia zaman prasejarah dulu. Ini zaman prasejarah dulu dia susun batu ni. Ah, ha, zaman batu dulu. Ah, ha, nampak. Jadi ini bukti kewujudan orang-orang zaman dahulu. Dia, dan kewujudan ini berlaku di seluruh seluruh dunia nampak Ah, okey dan yang bagusnya kerajaan Turki ni dia buatkan satu kawasan siap dengan tempat laluan ya untuk orang-orang ataupun manusia boleh datang dan lihat boleh menonton oh inilah bukti dia oh inilah bukti dia tanpa mengganggu tanpa mengganggu batu-batuan tersebut cantik pula tu tempat tu Ah, ditutupi dengan satu canvas yang besar ok ah, kemudian boleh bawa family untuk tengok kan ah, jadi bagus tempat ini memang bagus eh? uh, ah, diusahakan oleh kerajaan kerajaan Turki cikgu kat Malaysia ada ke? ada kat Malaysia ada tapi Malaysia tak dimajukan seperti ini itu sayangnya Malaysia tak dimajukan seperti ini Ah, okey. So kalau ada sepatutnya kita buat macam ni supaya apa? Orang ramai boleh datang. Ah, dan juga menonton. Okey ataupun melihat bukti. Okey, wujudnya zaman prasejarah di negara kita. Okey. Baik. So kita telah berada di Gobekli Tepe. Okey, ada tak lagi tempat yang kita tak pergi? Hmm, tak ada kan? Syari Sota dah pergi, Goblin Tapir Dah pergi Zucordian Bimbetkan Dan juga Stonehenge Haa ah, Okey Catalhuyuk pun Kita dah pergi Haa ah, Okey Jadi Kita telah pergi Banyak tempat Haa ah, Di seluruh, seluruh dunia Maksudnya di sini Kesimpulannya Bahawa Apa yang kita pelajari Pada hari ini Iaitu Okey uh, Zaman prasejarah Berlaku Di seluruh Seluruh Dunia Haa ah, Itu yang kita nak dan seluruh dunia ada buktinya Ada bukti tentang aa, Tentang, okey, kewujudan Kewujudan tapak-tapak ini Okey, kewujudan zaman-zaman prasejarah Okey, daripada gambar, daripada Gershawford Okey, kita tengok Altamira Kemudian kita telah tengok juga Katalhuyuk Kemudian kita tengok Stonehenge Okey, Stonehenge Kemudian kita dah tengok Bimbetka Zulkodian kita tak dapat tengok Syahri Sokta pun kita tak dapat tengok okay, Tapi kita dapat tengok Gobekli Tepe Iaitu di di Turki ah, okay. So kalau, kalau kita tengok gambar dekat dekat buku teks tu ah, Kita akan kata eh cikgu yang ini nampak gambar ni macam terbuka Ah, Ini gambaran ini yang kawasan tangga ni Ini masa dia tengah pembinaan Sekarang ni dah siap bumbung dah Ah, Ini pada peringkat awal Uh, dia buat dalam bentuk uh, dia nak bagi tempat tu jadi tempat uh, okey tempat lawatan sejarah jadi ini sepatutnya yang kita lakukan di Malaysia uh, di Malaysia ada tak cikgu benda-benda macam ni ada ada kau orang tahu di Malaysia ada gua niah gua niah boleh tengok tak boleh Siapa nak? Okay, last. Uh, okay, hari ni uh, kita tinggal 8 minit. Kita last. <coughs> kita tengok Gua Niah. Di mana? Di Malaysia iaitu di Sarawak Nak tak? Kita tengok Gua Niah Dalam Gua Niah tu ada aa, Ada bukti zaman prasejarah Okey Jom kita tengok Gua Niah So kita pergi ke Niah Cave Ah, okay, Iaitu Niah Cave. Ah, okay, di Sarawak. Jom kita terbang balik ke Malaysia. Yeah kita terbang balik ke Malaysia. So di manakah gua niah? Iaitu Yaitu di ah okey di Sarawak. Ah gua niah di Sarawak. Cikgu minyak tak cukup. Minyak tak cukup. Ah, Allah macam mana cikgu? Tak apa tak apa jangan risau. Nanti cikgu akan ah, cikgu akan order minyak. Okey melalui Food Panda. Jangan risau. Cikgu order minyak melalui Food Panda. Okey, baik. Ah, uh, okey. <laughs> okey. Ah, uh, pelik-peliklah cikgu ni kan. Order minyak melalui Foodpanda. lah cikgu, ah uh, Grab. Boleh juga, boleh juga. Ataupun mungkin kita boleh ah, uh, ini kat kampung dia. Ah, uh, kampung dia. Ini zaman moden. Kita Oh, selamat datang ke Taman Negara Niah. Welcome to Niah National uh, National Park. Uh, ini di Nak masuk ke Taman Gurnia lah, ni ha, uh, uh, Tak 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 Cikgu tak mungkin Mungkin tak beli Tak beli uh, Tak beli minyak Melalui foodpanda panda kot Mungkin kalau Tengok keadaan lah Mungkin cikgu akan tengok uh, Beli mungkin melalui Lalamuf Lalamuf pun ok Kan Lalamuf ke Ataupun JNT ke Kan Haa uh, <laughs> Okay Alright Ah, okay, so sekarang kita dah nak masuk ke pintu masuk gua ni lah ah, Tapi masalahnya cikgu kat mana pula gua ni lah cikgu Ini semua pintu masuk Dia sebenarnya dia kena naik Dia kena naik boat daripada sini Ah, daripada dia kena naik boat daripada sini ah, Minyak saya tinggal 2 bar <laughs> Okay, boleh minyak tinggal 2 bar Ah, okay, tak apa, tak apa, tak apa Cikgu belanja Cikgu belanja isi kan minyak untuk kau orang boleh, ah okey, ah belanja isi kan minyak untuk kau orang ya, ah boleh, eh? ah okey, alah boleh boleh boleh, okey baik, ah okey, Jom kita tengok, ah kita kena cuba ni sebab dia banyak tempat ni, ah dalam gua ni ah, ni tak tahu yang mana satu guanya, ah risau alamak kita masuk hutan, ah nampak dia ada laluan pejalan kaki. Oh ya ke? Ah okey. Baik. Oh ini kawasan dia. Wah, ada sungai. Ah ada sungai. Oh ini laluan perjalanan kaki ya. Ha, ah, di mana kalau kita lihat laluan ini adalah laluan untuk ke mana ni cikgu? Ini nak ke nak ke uh, apa? Nak ke gua Niah. Mana pula gua Niah ni? Daripada tadi kita berjalan tak jumpa-jumpa ni. Ha, ah, dah sesat. Ah sudah. Agisan. Agisan. Ah, ha, okey tak apalah. Mungkin kita boleh pergi kat tempat dia. Okey, hopefully kita jumpa tempat dia di Gua Niah. Kat mana Gua Niah ni? Payah ah ni? benar nak jumpanya. Ha inilah lah dia Gua Niah. Nampak? Ah, ha, ada Gua Niah di sini. Oh, besar gila. Gua Niah sebenarnya antara gua yang terbesar di dunia. Dia punya ruangan ini Okey, boleh memuatkan, okey kalau disusun boleh muat sebanyak 40 buah kapal terbang Airbus e Dia punya besar gua dia. Ah, so diisytiharkan sebagai antara gua yang terbesar di dunia eh. Ha ah, ni gua Niah. Gua Niah antara gua yang terbesar di dunia. Okey dan gua ini menjadi tempat okey ah, zaman prasejarah. Ha, dia ada laluan lagi masuk ke dalam ni. Ha, nampak tak? Ada tangga kat sana. Ha, nampak tak? Ada tangga di situ. Nampak tak? Ha, ada laluan tangga di situ untuk naik ke atas. Untuk masuk ke dalam gua ni lah. Ha, tapi kita tak ada laluan. Itu satu. Yang kedua, kita ni ramai. Ada lebih kurang 26 orang. Tak boleh bawa semua masuk dalam ni. Bahaya. Ha, takut ada yang tertinggal sekarang. Tak balik. Ha, jadi... Aa, tak pasal-pasal cikgu kena marah dengan mak ayah kamu. Ah kan. Mana anak saya ni? Mana si Eliana Mirza ni cikgu? Aa, dah hilang. Alamak. Nak kena cari ni Eliana Mirza. Cikgu terpaksalah pergi ke rumah ini, ke rumah ini untuk apa? Untuk bagi tahu ada pakai heler, ada pakai yang dingdong macam kat mall kan. Dingdong kepada semua kepada uh, pelajar, uh, kepada seorang budak yang memakai baju biru. Okey dan berambut panjang. Okey sila datang ke kaunter pertanyaan. Ibu bapa anda menunggu di sini. <laughs> okey. Jadi ini ada ah okey jadi ah uh, macam sesat dalam mall pula kan. Okey ini gua lah cikgu bukan mall. Okey ah uh, itulah. Kat situ ada penunggu ke cikgu? Ah uh, tak ada. Orang yang tunggu adalah. Ah uh, orang yang tunggu adalah penunggu tak ada. Okey jadi Ah uh, okey, jadi cikgu tak berani bawa kau masuk dalam eh, takut hilang. Ah uh, takut hilang. Gua kalau cakap berdengung gua, ha, tu lah. Ingat gua. Pak kalau pakai yang pengumuman tu macam dalam mall, pakai dalam gua mau berdegung. Kan? Kepada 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 uh, Eliana Mirza, Eliana Mirza. Kan? Sila datang ke kaunter, datang ke kaunter, datang ke kaunter. Ah, okay. Okay. Ibu bapa anda menangis-nangis menunggu di sini. Nangis-nangis tunggu sini. Nangis-nangis tunggu sini. Ah, okay. okay. Aduh, ya. okay. Ah, bukan apa. Mesti korang ada pengalaman tu kan? Ah, hilang kan? Tiba-tiba korang main-main pergi kat mall. Lepas tu tiba-tiba kan? Mak kamu pegang tangan kamu. Tiba-tiba kamu pun lepas. Eh, tiba-tiba. Mana mak? Mana ayah? Ma oh, Mesti muka kamu akan berubah daripada macam tu je je oh, Mesti nama muka nak nangis <laughs> Mesti kan Mesti ada pengalaman ni Korang mesti ada pengalaman ni Lepas tu nangis kuat-kuat Haa ah, ah, tu biar ya, biasa Saya pegang Tangan mak kan Kemudian jalan Kemudian tiba-tiba Eh Ini siapa? Oh kan Yang akak tu pula eh, senyum je Eh salah pegang mak mana mak ni? Oh mak kat sana bab gelak-gelak. mak ni kuasa betul pergi gelakkan kita cici-cici -cic -cic lagi. Ah, kurang tu kan. Salah pegang mak, salah pegang ayah. <laughs> Okey. Baik, ah, ada pengalaman saya hilang kat hutan ah ha, itulah.